Weh, saya ingatkan 30. Ya Allah, lamanya game ni. Oh my god. Saya tak boleh berfikir dah ni. Dah lapar. Betul tak? Delos, nanti cari yang immune mage. Immune mage kat mana nak tengok? Ui, tak faham lah. Immune mage apa guys? Saya tak faham. Harumi Chan AFK tu mana ada? Ya Asad, dah lah duit dia dah penuh 100. Dia tak beli apa-apa. Dia dah complete. Hero support silakan antara tank. Ada function dia untuk support. Maksudnya line up ke dekat dalam map? Kat sini eh? Macam mana? Orang kata letak tank depan sekali. Saya baca seorang je lah. Leluch. Leluch. Leluch Shumpai kata letak depan-depan. Saya pun tak tahu lah. Dah ada immune to match? Saya tak tahu lah. Mana sebenarnya? Dah ada ke belum? Saya tak tahu. What are you guys talking about? Team spoiled immune match. Kat mana nak tengok immune match? Joy dah tak ada function. Ganti dengan Kufra. Biar je kot sebab ada synergy tu. Rata Irene dia kerja kayak agak lah. 5 food sales yang 16 kill damage. Gila. Macam nak tahu ada tu match tu. Odette letak tengah. Item letak belakang. Ni lah, saya dah ada ke barang tu? Saya tak faham lah. Angela tu tukar dengan hero damage. Tak, Angela nak support diorang. So saya rasa match ni boleh masuk tanah-tanah. Item kara. Item. Item mana? Ah, what? Saya makin tak, masanya sekarang. Sekejap. ada hero saya yang tak dapat lagi penuh tau. Kenapa dia tak nak bagi? Sila beli. Alah. Eh, bukan boleh refresh. Aduh, tak ada. Asal dek tu tak keluar lagi. Tak cukup lagi. Yes. Go boy. Yeah, that's good. My Tigreal. Tigreal terlepas. Defender ni bagus lah guys. Just kena tukar position untuk masuk enemy punya base. CSGO makan 20 orang against dia menang. Boleh terkesan lagi. Cepat. Tak, apa ni. Okay, tadi Tigreal kita terlepas. Which is bagus. So sebenarnya apa yang saya kena buat lagi? Sekarang ni mana odet saya? Tak ada duit ni. Santai kak. Saya dah puas hati. Saya punya item semua dah betul lah. Saya main bot je ni. Kenapa dia bug kat situ? Akak lalang buka selawat sekali ni. InsyaAllah menang. Go. Tigreal, go. Go. You go, boy. Yeah, boy. That's good. Tak apa. Kita main macam ni. Tigreal terlepas tu nak tak apa. Kita tunggu lah. Okay, tunggu sampai esok habis game ni. Go. Alamak, dia dah pasang immune. Come on, 7 sakit, 5 sakit. 5, 4, 3, 2, 1. Gak bisa, cok. Kita boleh lagi. Menabur lagi. Yes, menabur lagi. Kita cari odet. Come on. Bismillah, ya Allah. Bagilah odet. Bismillah. Penat saya refresh. Belerik, Estes dengan odet. Kita makan sikit-sikit kak. Makan sikit-sikit. Penuhkan level 3 and sit down. Chill. 3 tu sebab. Tadi tu tak sempat nak duduk.
Alah, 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 alah. Alah, alah, alah. Go, go, go. Alah. Alah, alah, cepat. That's good. Alamak. Jangan kena, jangan kena, jangan kena. Go, Teresa. Eh, Teresa, go. Go. Yes, Tigreal. That's good, boy. I love you. Harumi-chan dah gelap badan tu. Tak, tengok. Harumi-chan punya duit tinggal 50. Dia beli apa, boy? Mawar panggil korang ikan kat dapur tu. Eh, tak ada lah. Okay je. Come on. Come on. Mental scam. Come back. Bismillah, ya Allah. Bagilah. Estes ke Odette ke? Valerie. Come on. Bagilah. Come on, come on, come on, come on. Mana, mana, mana. Bagilah. Peace, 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 peace. Bagilah. Tolonglah. Saya tak ada duit ni. Saya tak ada duit. Hai, Amai Eskecai. Thank you, Bagi Star. Thank you so much. Muntah saja sir, betul tak bagi order dengan saya beli. Itulah, kita nak bagi. Come on guys, go Tegel. Go boy. Go boy. Alamak, sakitnya. Dia beli barang apa tu? Dia makan apa? Oi! Pergi cepat! Jauh! Ah, sakit jantung. Ya Allah, eh, dia beli apa, makanan apa tu, asal sakit tiba-tiba. Weh, asal weh. Kenapa weh, cakap, cakap, cakap. Saya tak tahu kenapa. Dia beli barang apa, boy. Tadi duit dia 130, okay. Lepas tu tiba-tiba duit dia sekarang 60 je. Dia beli apa? Syok dengar selawat keluar budak fan. Sekejap, bagilah saya hero. Come on. Odette, Odette, Estes. Come on. Huh? Eh, kenapa ni? Kenapa ni? Eh, crash lah. Eh, ada internet tak? Huh? Ada orang log in account saya ke? Eh, kenapa ni? Crash ke? Saya nak buat apa ni? Saya nak restart balik ke? Weh, apa ni? Weh, Harumi-chan, awak kat dalam ni ke? Awak terjadi benda sama tak? Eh, awak hack eh? Game tidak dikira. Apa ni? Weh! Ah, apa ni? Janganlah! Eh, kalau saya tekan history, dia buat buka. History. Aik? Eh, ni bukan. Tak habis lagi lah game. Weh. Mawar tu tak wifi. Eh, sekejap. Wifi elok je guys. Sebab live ni sedikit berjalan. Weh, game tu tak habis lagi. Weh. Weh, report Harumi-chan weh. Wai. Sebekit semalam sangat. Wai. Game back macam sini. Weh, baru nak tengok sampai tahun 21. Weh, nama kita. Weh, bagilah balik. Bagi saya masuk balik. Please. Please, menton. Kalau orang-orang dia akan bug, so game tak dikira. Ya, yeah, tadi 55. Bukan 53 tadi. Memang macam tu pun. Aku biasa kena-kena tak. Serius lah. Lepas tu? Lepas tu last kita menang ke tak? Dah habis lah ni. Ha'alah. Ha'alah, buat apa gini? Lama sangat waktu gerak tu. Serius lah, dah habis lah ni? Aduh. Serius lah, lepas tu? Saya tak dapat nak masuk game apa-apa. Berapa lama kena tunggu ni, guys? Berapa lama kena tunggu so that saya boleh masuk balik? Muntah dikit ke? Kena scam. Berapa lama? Berapa lama baru saya boleh main? Sebab tak, maksudnya saya tak boleh main game. Saya tak boleh masuk apa-apa tau. Like klasik ke rank ke. Tak dikira main balik. Aku pun kena macam ni time rank. Maksud kan sahabat yang baru. Tak, invalid. Okay. Tapi berapa lama saya kena tunggu. Sian. Tak, tak, tak. Harumi-chan, kalau awak ada kat sini, saya nak katakan saya menang. Sebab nyawa awak rendah tadi. Nyawa awak rendah dari suara saya. So, kalau dikirakan macam tu tadi tu, saya lah. Kita ada rekod ni guys. Kita rekod. 48 jam.
Lamanya. Saya nak stream macam tu. Tengok Harumi Chelsea playing ke tak? Sekejap, saya tengok dekat group. Saya tengok dekat group. Dekat group. Harumi Chan. Harumi Chan. Harumi Chan. Mana tu? Tak nampak pun dia offline. Oh tu. Cuba tengok dia. Harumi Chan, awak ada dalam ni tak? Tengok history ada. History. Dia lawan dengan siapa? Oh. Oh dia pun crash jugaklah tu. Server wifi. Eh, saya boleh masuk crash ke? Tak boleh lah macam tu weh. Saya tak boleh masuk game lain juga. Cuba try masuk game lain. Classic. Sekejap masalah dia sekejap. Tak masalahnya. Ini awet obat. Tak lah mana ada. Eh masalahnya saya tak boleh masuk apa benda. Serius orang tahu buat macam. Tapi lerang dia atau kick. Tak payah buat mod lah. Itu lah pasal bubur. Ya. Harumi Chan kat sini. Hai. Oh hai. Hai Imran. Imran ni jahat lah. Tengok. Game crash. Oh magic chest dah boleh masuk eh. Tengok magic chest. Saya nak tahu magic chest. Eh game dah habis. Saya dah boleh masuk. Ada history tak? History. Mungkin jealous. LOL. Game invalid. LOL. Game tu tak ada. Apa benda siap. Penat weh. Penat. Imran, kita dah main 20 round. Lepas tu dia pergi kick kita. Okay lah guys, thank you so much for watching. Gerang